Tukar sifatkan keputusan Rahman Dahlan sebagai politik sehat. Calon PRN Sabah penuh drama. Sanusi tegaskan teruskan tindakan undang-undang. Hesco -undang. kedah mohon maaf isu kenyataan Sabah. Ahli Parlimen PN tegur isu alkohol dan Said Ibrahim cadang Tun M kembali memimpin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. Bersama saya Asma Ismail dalam Next Step News edisi tengah hari. Jangan lupa ikuti kami di semua platform Next Step Malaysia. keputusan timbalan Ketua UMNO Sabah Abdul Rahman Dahlan menolak pencalonannya di Dun Tempasuk untuk memberi laluan kepada calon tempatan pada PRN ke-17 disifatkan sebagai politik sihat. Timbalan pengerusi Barisan Nasional BN Muhammad Hassan berkata, tindakan itu mencerminkan kebertanggungjawaban pemimpin yang mengutamakan kepentingan parti serta rakyat di kawasan berkenaan. Daulu Rahman dilapor memaklumkan perkara itu kepada pengerusi BN Ahmad Zahid Hamidi yang juga Presiden AMNO dan memberitahu ingin memberi laluan kepada Muka Baharu serta anak tempatan Kota Belud untuk mewakili parti di Don Berkenaan. Suruhanjaya Pilihan Raya menetapkan 29 November ini sebagai hari pengundian bagi PRN Sabah manakala tarikh penamaan calon pada 15 November dan pengundian awal 25 November. Pada PRN Sabah lalu, kerusi Dun Tempasuk dimenangi oleh Muhammad Arsad Bistari yang ketika itu mewakili BN dengan majoriti 1,685 undi. Senarai calon bagi PRN Sabah dilaporkan semakin hampir dimuktamadkan menjelang hari penamaan calon pada Sabtu ini. Dengan parti-parti bertanding, kini berada pada peringkat akhir rundingan dan susunan kerusi. Beberapa parti utama dijangka mengumumkan baki nama calon dalam tempoh terdekat sebelum proses rasmi bermula. PRN kali ini berlangsung dalam suasana tegang selepas timbul dakwaan skandal rasuah besar yang dikaitkan dengan beberapa individu dalam pentadbiran negeri. Seorang ahli perniagaan Albert T turut disebut dalam laporan media sebagai antara individu yang mempunyai kaitan dengan siasatan tersebut sekaligus menghangatkan lagi perhatian terhadap barisan calon yang dipilih. Laporan Malaysia kini menyatakan bahawa sebahagian nama yang sebelum ini dikaitkan dengan dakwaan itu dijangka tetap diberi peluang bertanding semula, manakala beberapa yang lain dilihat telah digugurkan daripada senarai parti masing-masing. Perubahan itu dianggap mencerminkan percaturan politik semasa menjelang kempen PRN. Namun senarai akhir masih belum benar-benar lengkap kerana gabungan GRS dan Parti Star dilaporkan belum memuktamadkan beberapa kerusi. Menteri Besar Kedah Sanusi Maknor menegaskan beliau tetap berpendirian untuk meneruskan usaha membawa isu pajakan Pulau Pinang ke mahkamah walaupun terpaksa menghadapi proses perundangan yang sukar. Beliau menyatakan ketegasan itu sebagai tanda kesediaan untuk mengharungi segala kemungkinan sepanjang perjalanan kes tersebut. Menurutnya, tindakan membawa isu itu ke mahkamah bukanlah satu usaha untuk mencabar perlembagaan negara. Sebaliknya beliau menjelaskan langkah berkenaan diambil bagi memastikan perkara tersebut diselesaikan melalui kaedah-kaedah undang-undang yang sepatutnya tanpa melangkaui batas perlembagaan. Sanusi turut menegaskan beliau tidak mempunyai niat untuk berundur daripada pendirian itu. Beliau menggambarkan tindakan tersebut sebagai kesinambungan perjuangan generasi terdahulu yang menurutnya berusaha mempertahankan kedudukan dan hak negeri Kedah sejak sekian lama. Sebelum ini, laporan Sinar Harian menyebut bahawa kerajaan negeri berada pada peringkat akhir untuk memuktamadkan pelantikan pasukan peguam yang bakal mengendalikan proses perundangan berkaitan isu pajakan Pulau Pinang. Exco Perumahan Kerajaan Tempatan dan Kesihatan Kedah Mansor Sakaria tampil memohon maaf berhubung kenyataannya di DUN yang tular dan dikatakan menghina rakyat Sabah ketika musim kempen PRN. Permohonan itu dibuat susulan reaksi negatif yang meluas terhadap ucapannya pada sesi persidangan. Dalam video yang tersebar di media sosial, Mansor yang juga ADUN Kuala Ketil dilihat membuat gurauan dengan mendakwa penduduk Sabah menerima barang kempen yang ringkas. Kenyataan itu dipercayai merujuk kepada persepsi kebiasaan rakyat Sabah dan Sarawak membeli produk roti tertentu ketika berada di semenanjung. Beliau mengeluarkan kenyataan itu ketika menjawab kritikan berkaitan isu kenaikan cukai taksiran. Majlis Bandaraya Alostar MBAS. Gurauan tersebut bagaimanapun mencetuskan reaksi kurang senang daripada pelbagai pihak, terutamanya warga Sabah yang menganggap ia berbau sindiran. Kenyataan itu turut mendapat perhatian pemimpin politik termasuk Ketua Pemuda UMNO Akmal Saleh yang menyuarakan rasa tidak bersetuju terhadap cara Mansor mengulas isu itu. Susulan kecaman berterusan, Mansur mengambil langkah membetulkan keadaan dengan menarik balik kenyataan tersebut pada sesi persidangan Dun Kedah. Ahli Parlimen Besut, Zulkifli Jusoh mengulangi pandangannya meskipun penganut bukan Islam tidak dihalang daripada mengambil alkohol, garis panduan sewajarnya tetap diperlukan bagi mengawal tingkah laku mabuk di kawasan awam. Beliau menyatakan keperluan itu seiring hasrat negara untuk memperkukuh imej pelancongan berteraskan nilai Islam. Ketika membahaskan Rang Undang-Undang Perbekalan 2026 untuk Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya di peringkat jawatan kuasa, Zulkifli menekankan kepentingan mengekalkan reputasi Malaysia sebagai destinasi mesra pelawat yang menarik. Dalam ucapannya, beliau turut memuji langkah kerajaan Terengganu yang memberi amaran tegas kepada premis pelancongan yang menjual alkohol tanpa lesen. Walaupun tidak menyebut mana-mana individu secara langsung, kenyataannya dilihat oleh sesetengah pihak sebagai sindiran terhadap Menteri Pelancongan, Seni dan Budaya, Tiong King Sing. Sebelum ini, Tiong menerima kritikan meluas selepas majlis Gala Global Travel Meet 2025 menyajikan alkohol kepada tetamu. Bekas Menteri Zaid Ibrahim mencadangkan agar Tun Dr. Mahathir Mohamad diberi peluang kembali memegang jawatan Perdana Menteri buat kali ketiga. Sekiranya gabungan yang digelar Payung Melayu percaya membentuk kerajaan selepas PRU akan datang. Pandangan itu dikemukakan sebagai sebahagian daripada strategi yang disifatkannya mampu menarik sokongan pengundi Melayu. Menurut Zaid, Peluang tersebut hanya akan lebih realistik sekiranya Tun M bersedia menyatakan hasrat memohon pengampunan untuk bekas Perdana Menteri Najib Razak. Beliau menyatakan langkah sedemikian boleh memberi kesan besar kepada pengundi yang masih mengikuti perkembangan kes Najib. Zaid turut berhujah bahawa Tun M pernah menyokong proses pengampunan bagi Datuk Sri Anwar Ibrahim pada tahun 2018, maka beliau berpendapat tidak ada halangan untuk tindakan yang sama dibuat terhadap Najib sekiranya kepentingan politik menuntut demikian. Kenyataan itu sekali lagi mencetuskan perbincangan mengenai hubungan politik tokoh-tokoh berkenaan. Pandangan tersebut muncul ketika wacana politik Melayu kembali aktif selepas pengumuman Tun M pada Jun lalu mengenai pembentukan jawatan kuasa sekretariat orang Melayu. Sekian untuk edisi tengah hari ini. Ikuti perkembangan semasa isu-isu panas politik Malaysia setiap hari hanya di Netstep News. Jangan lupa untuk follow Facebook Netstep Malaysia dan subscribe YouTube Netstep TV. Netstep Malaysia bersama melangkah dengan yakin. Saya Asma Ismail, Assalamualaikum dan salam sejahtera.